Hai, selamat datang ke rancangan Cantik Tak. Dan untuk hari ini, Jasmine nak share tips-tips untuk makeup flawless. Cantik tak? Orang kata Jasmine punya set collection untuk brush memang havoc. Jasmine sedikit obses lah nak beli makeup brush. 4 tips. Actually 5 tips lah. Kita bagi 5 tips, okay? Banyak minum air, which I think everybody knows that. Jasmine ni seorang yang perlukan sekurang-kurangnya 8 jam, 9 jam tidur. Kalau tak, kulit Jasmine memang hodoh gila. So, this is foundation. So, pilih warna yang korang nak. And then biasanya I letak sedikit je. Masa korang nak letak foundation ni, make sure dia menghala ke bawah tau. Kalau korang nak letak moisturizer, make sure korang massage ke atas. Masa I bangun, I akan letak ice cube kat I punya kulit. Entahlah, orang kata dia tu macam buat kulit you lagi cantik. Mask. Mask tu penting tau. Every 2 days kot. And then I can see the difference. Tengok. Ayuh, so gede I. So, mak I percaya, mak I seorang ni yang dia agak traditional lah. Bila you nak cool down your body, blender, apple dengan timun dengan carrot. So, and then I akan letak sedikit honey. And then I minum macam tu. So, it's good to cool down your body. Sebab kalau you banyak stress pun, badan you akan panas. Every day, I akan beli surat khabar, I akan baca. I will say it out loud. Lepas tu, I akan tengok banyak TV, drama TV. Lepas tu, I akan dengar macam Era FM, you know, kita nak dengar. You ada blusher, you ada highlighter dengan you ada contouring. Kita letak ya, contouring kat sini. Tapi biasanya, Jasmine akan guna ni sebab dia lebih nampak natural. So, I have my special brush for blusher. Setiap orang ada interpretasi di mana blush tu patut letak. Ada yang kata kat sini, ada yang kata kat sini. Tapi I suka kat sini. And kadang-kadang bila I keluar tak ada letak makeup, I akan letak sikit blush untuk muka kita tak nampak pucat. Masa I kat Afrika dulu, I agak gemuk. 63 kilogram. I'm very confident. I buat rambut extension. Dia akan braid you punya rambut kat akar tu, and then dia akan jahitkan rambut yang palsu ke atas braid you. So itu yang dia orang buat ke I. I guna 4 pack rambut untuk buat I punya afro. Masa tu afro I tinggi you, masa bila I balik kawan I macam I balik kat KLIA, 2 orang akan check rambut I untuk dadah ke. I okay. I kalau tak ada lelaki pun I okay, you know. I yang kejar lelaki, bukan lelaki kejar I masa dulu. Ha, masa kita gemuk dulu. Oh, I'm going to change my brush now. I'm going to use this color eh. Brush ni kena pegang kat hujung tau. Jangan macam ni tau sebab dia kena macam ni. Okay, ni untuk dia punya darker color lah. Cik tak? Oh, I suka dia punya makeup. I rasa dia seorang yang sangat talented dalam art. Macam her makeup dia buat sendiri tau. Macam what? Dia tak boleh guna force yang besar tau. You kena macam lembut je. Macam dia ikut line you kat bawah ni. So like that. You can see here. Dia macam lubang sikit. You know, orang kata rekah perut eh. Apa yang orang kata? Lubang parut eh. Lubang sisa-sisa jerawat eh. Actually Jasmine jarang guna eyeliner sebab I tak pandai guna eyeliner. So, letak kat sini. I tak tahu macam mana orang boleh buat yang wing eyeliner tu. Tapi antara satu tip yang I belajar adalah guna cut. Lepas tu letak macam tu. It took me 4 years to learn makeup. I bayar seorang makeup artist kawan I lah untuk ajar I makeup. Pergi YouTube. I would dedicate every day to learn how to make up. You put here, you pergi ke dia punya akar tu, you zigzag macam tu. You zigzag macam tu, tengok ni ha. Korang nak heavy-heavy lah, korang nak light-light lah kan. Ada setengah orang akan kata, ya, yeah, I rasa selesa dengan diri saya, tak kisah. Tapi kalau kita nak jumpa orang, penampilan diri tu sangat penting. Segala apa yang kita buat tu mencerminkan kita punya personality. I selalu guna different colour tau, nak suka mix-mix. So, I akan guna nude dulu. Okay, ini another different colour ya. So, ini sangat dark tapi I letak sikit je. So
So, macam mana dengan makeup Jasmine hari ni? Cantik tak?